Alhamdulillah, pada 2 Disember 2018 yang lalu, satu majlis sambutan Maulidur Rasul telah diadakan di perkarangan Pejabat Global Ikhwan Foundation Thailand atau GIFT. Walaupun dirancang pada saat-saat akhir, tanpa sebarang peruntukan keuangan, Alhamdulillah, dengan keberkatan menyahut hasrat Yang Berbahagia Tuan Hasnan Abdul Hamid dan Yang Berbahagia Tuan Muhammad Adam, sambutan ini dapat juga diadakan walaupun secara kecil-kecilan. Majlis ini mendapat sambutan dari penduduk kampung Khlong Neng dari perarakan lagi yang bermula dari Masjid Kyonimit. Perarakan diketuai oleh 3 ekor kuda milik yayasan dan paluan kompang mendapat perhatian dari penduduk kampung. Selesai perarakan, terdapat sedikit persembahan nasyid oleh remaja yayasan dan diteruskan dengan membawa pelajar-pelajar rendah kampung melihat dan menghayati barang-barang berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diberi minum air zam-zam. Acara-acara pertandingan juga diadakan selepas itu seperti sukan sunnah memanah dan tarik tali serta pertandingan untuk kanak-kanak seperti tiup belon dan cari gula-gula di dalam tepung. Pertandingan-pertandingan tersebut bukan sahaja diikuti oleh remaja yayasan tetapi juga oleh pelajar-pelajar rendah kampung. Tetamu-tetamu di kalangan para kenalan GIFT, bekas Datuk Bandar Khlong Luang iaitu Prakset Khai Thong, Imam Masjid, keluarga kepada Yang Berbahagia Tuan Muhammad Adam serta penduduk kampung turut hadir bagi memeriahkan majlis ini. Selepas zuhur telah diadakan majlis bacaan tahlil, maulid dan marhaban yang telah dihadiri oleh jariah kedua-dua buah masjid dan diakhiri dengan jamuan makan. Demikian sekali sambutan masyarakat terhadap majlis yang membesarkan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pada peringkat awalnya hampir digagalkan oleh keluarga Yang Berbahagia Tuan Muhammad Adam sendiri, akhirnya dengan keberkatanlah dapat diatasi segalanya. Semoga dengan majlis ini Tuhan semakin ditakuti dan Rasulullah semakin dirindui oleh semua.